Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sekarang persoalan paling besar, sampai bila Perikatan Nasional dapat bertahan? Adakah sudah tiba waktunya untuk kita meramalkan bahwa Perikatan Nasional akan tumbang dan bubar? Menjadi persoalan sekarang ialah seakan-akan PAS kini seperti melukut di tepi gantang yang tidak dipedulikan lagi oleh pasangannya, yaitu Bersatu, dan kini menurut seorang netizen di dalam Facebook sekadar pengikut bisu yang dicucuk hidung. Benarkah itu berlaku kepada PAS dan Perikatan Nasional? Kemarin heboh di media sosial, juga viral di media sosial apabila satu himpunan yang melibatkan Muhyiddin dan Blok Pembangkang atau Blok Bebas telah berhimpun tanpa kelibat PAS. Di mana PAS? Soalan itu telah dijawab oleh pemimpin PAS. Mereka kata mereka mempunyai program yang lain. Itu jawaban yang selamat. Semua orang pun boleh jawab dengan program yang lain. Tapi menjadi tanda tanya. Dalam ramai-ramai pemimpin PAS, takkanlah semuanya pergi ke program lain itu. Takkanlah mereka tak menghantar satu orang pun wakil yang untuk berbincang di dalam perbincangan penubuhan penubuhan barisan baru pembangkang tersebut. Jadi kini sekarang Muhyiddin pula sanggup menguburkan mufakat nasional dan payung Melayu. Kini beberapa orang pemimpin baru menjadi sasaran Muhyiddin, yaitu P. Ramasamy, Wate Morty, dan Arul pula menjadi tunggangan terbaru. Dan semuanya gara-gara mungkin sebab untuk mendapatkan kuasa semula. Jadi pertanyaannya semula, sampai bila Perikatan Nasional ini mampu bertahan lagi? Sebelum Anda teruskan atau kita teruskan ulasan ini, saya nak perkenalkan dulu kepada Anda semua, ini terapi imun Transovictor for Life. Terapi imun ini meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400% dengan fungsi menyokong, membimbing, mendidik, dan menguatkan imun badan kita. Selain itu, ia juga mendidik imun badan kita menjadi sangat bijaksana, mengawal dan melawan penyakit. Secara umum dan kasarnya ataupun secara ringkasnya, kita sukar sembuh daripada penyakit karena imun badan kita yang lemah. Kita senang kena penyakit karena imun badan kita yang lemah. Kita juga tidak sembuh-sembuh daripada semua jenis penyakit karena imun badan kita yang bodoh. Tetapi dengan peningkatan daya imun badan, kita boleh jadi kuat, kita boleh jadi sehat karena imun badan kita menjadi seperti dokter di dalam tubuh badan kita. Bayangkan, di dalam tubuh badan kita ada dokter yang bijaksana. Itu sesuatu yang baik. Jangan lepaskan peluang untuk mendapatkan kesehatan Anda semula dengan menghubungi nomor telepon yang tertera. Ingat, produk ini diluluskan KKM, halal, dan paling penting, ini penemuan paling bersejarah di abad ini. Dan satu lagi, ianya adalah diperakui oleh dokter-dokter. Anwar Ibrahim melalui Kerajaan Madani sudah pun membayar hutang negara 1MDB sebanyak 48,06 bilion daripada jumlah
57,8 bilion hasil dari cukai rakyat. Itu pun Walanjib risau dengan bosku nak dibebaskan pula. Jadi selama ini orang lain yang buat utang, orang lain pula yang bayar. Itulah ceritanya. Jadi sekarang kita nak tanya satu kali lagi soalan itu. Apa masa depan Perikatan Nasional? Masih mampu bertahankah atau patut dibubarkan saja? Karena ada kata Perikatan Nasional sekarang gagal menjadi semak imbang negara. Sekian dulu, kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, semalam saya ada buat satu undian, survei, pungutan suara di dalam channel saya. Tentang isu yang sedang melanda Parti Keadilan Rakyat PKR, pimpinan Anwar Ibrahim. Soalannya ialah, siapa sebenarnya yang bermasalah? Sila undi di dalam ruangan komen. Siapa sebenarnya yang bermasalah di dalam PKR atau kerajaan sekarang? Adakah itu Rafizi Ramli, Anwar Ibrahim, atau PKR sendiri yang bermasalah? Saudara, sebelum saya teruskan keputusan dan beberapa komen daripada netizen berkait dengan isu ini, saya mohon daripada Anda semua, tinggalkan komen Anda di ruangan komen di bawah. Jika Anda merasakan Rafizi yang bermasalah, sila tulis nomor 1. Jika Anda merasakan Anwar Ibrahim yang bermasalah dalam PKR, sila tulis nomor 2. Jika Anda merasakan PKR yang mempunyai masalah, sila tinggalkan komen Anda dengan mesej nomor 3. Saudara, ada beberapa orang atau ada beberapa undian. 1.000 orang telah mengundi untuk persoalan ini. Sila undi siapa sebenarnya yang bermasalah dalam PKR. Jadi Anda boleh bantu supaya saya tahu apa masalah dan boleh diselesaikan untuk masalah tersebut. Tulis dalam ruangan komen. Baiklah saudara, sebelum saya bacakan beberapa komen daripada netizen berkait soalan ini, Anda boleh tolong tulis dalam ruangan komen Anda punya komen pula. Dan saya perkenalkan kepada Anda semua, ini terapi imun Transfer Factor for Life. Terapi imun ini meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita menjadi lemah, apabila imun badan kita menjadi bodoh, apabila imun badan kita tidak lagi kuat untuk membantu kita sehat, kita sukar untuk sehat, kita mudah kena penyakit dan tidak sembuh daripada penyakit. Tetapi secara ringkas dan umumnya juga, apabila imun badan kita menjadi kuat, apabila imun badan kita menjadi bijaksana karena dididik menjadi bijaksana, dapat mengenal mana musuh, mana lawan, maka secara langsungnya kita sembuh daripada sebarang jenis penyakit karena imun badan kita lah yang bertindak menyembuhkan kita sebagai doktor di dalam tubuh badan kita. Kan bagus macam tu. Ada doktor yang merawat kita di dalam tubuh badan kita yang dikenali sebagai imun. Jika Anda mahu sehat, pastikan imun badan Anda dijaga terlebih dahulu. Produk ini lulus KKM, diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia dan di Malaysia, juga halal. Dapatkannya melalui nombor telefon yang tertera. Ingat, jangan tangguh-tangguh, Anda tangguh, Anda rugi. Saudara, jawapan kepada persoalan siapa sebenarnya yang bermasalah ialah sebanyak 1.000 pengundi telah mengundi di dalam ruangan media sosial saya. Dan daripada 1.000 itu, 45% menyatakan Rafizi yang bermasalah. Bermaksud, hampir separuh daripada pengundi PKR menyatakan bahawa Rafizi lah yang bermasalah. Namun demikian, untuk tempat yang kedua dengan peratusan undi 29%, PKR yang bermasalah kata netizen. Manakala Anwar Ibrahim pula dinyatakan sebagai bermasalah dengan 26%. Maknanya, dapatan daripada netizen seramai 1.000 orang ini dapatlah mewakili bahawa Rafizi sekarang ada masalah identiti. Dia tak tahu lagi apa yang dia mau perjuangkan selepas kalah dalam pemilihan PKR baru-baru ini. Nampaknya kata netizen ada yang menyatakan Rafizi masih belum move on.
Antara komen yang paling menarik sekali di dalam isu ini ialah ada seorang netizen kata Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri ke-10 berusaha memulihkan ekonomi negara dan ekonomi rakyat. Perlu diingat, perubahan demi perubahan terang-terang boleh dilihat dan amat membanggakan yang dibawa oleh Anwar Ibrahim. Yang bermasalah, jangan cuba berusaha menghuru-harakan pentadbiran negara. Rakyat sudah menyampah, muak, kata beliau. Jijik dengan menteri-menteri yang tidak bermaruah. Demi mementingkan diri, mengelak dari tindakan undang-undang negara, perbuatan salah laku yang dibuat. Ini yang menyebabkan gangguan pentadbiran negara oleh Perdana Menteri ke-10. Sedangkan rakyat bersyukur dan berdoa agar Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri selama 2 penggal demi memulihkan kembali kerosakan negara yang dibuat oleh pemimpin-pemimpin yang dahulu, kata beliau. Hutang negara sekarang Anwar Ibrahim yang berusaha membayarnya, bukan orang yang berusaha membuat utang. Jadi sekarang nak salahkan Anwar Ibrahim pula, padahal yang buat lain. Orang lain yang berak, kata beliau, orang lain pula yang bersihkan taib mereka. Macam itulah katanya. Saudara, jika nak negara dihuru-harakan oleh mereka, rakyat wajib menjadi mangsa segala macam kesusahan oleh pengkhianat yang busuk hati dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri ke-10, katanya. Ada juga komen daripada netizen menyatakan bahawa Rafizi Ramli ini dulu saya hormati, tetapi sekarang ia dah berubah seperti sudu lebih daripada kuah. Adakah anda juga bersetuju dengan komen Saidin ini yang menyatakan Rafizi Ramli sudah berubah? Dulu dia mematuhi kepimpinan, begitu menghormati kepimpinan, tapi sekarang dia sudah berubah seperti sudu lebih daripada kuah. Ada lagi netizen menyatakan bahawa samalah Rafizi Ramli bagi aku pemimpin pelapis teratas. Tapi sejak dia kalah dalam pemilihan tempoh hari, Rafizi Ramli dah lain macam dah, kata beliau. Ada juga yang menyokong Anwar Ibrahim. Kata netizen, Anwar Ibrahim superhero. No one can beat him. Tiada yang boleh menandingi Anwar Ibrahim, kata beliau lagi. Namun, ada juga yang menyatakan pandangan Zaz Bravo kata, sooner or later, all of us will understand well about Rafizi Ramli through color. He is very cunning, super dramatic person to get nation attention, kata beliau lagi. Saudara-saudara sekalian, ada lagi banyak komen daripada netizen. Antaranya Mazlan, dia kata Rafizi banyak bersabar. Jika nak jadi pejuang yang ikhlas, banyak rintangan dalam perjuangan ni. Tu belum kena masuk penjara lagi, katanya. Merujuk kepada Anwar Ibrahim yang hampir 25 tahun sengsara menderita, dihentam, dimasukkan penjara dan sebagainya. Akhirnya, dia naik juga sebagai Perdana Menteri. Suhairi kata, tetap sokong Rafizi. Kebanyakan yang komen kat sini, beranak pun belum masa reformasi, lebih baik diam, kata beliau. Sebenarnya Rafizi bermula tahun bila dalam reformasi PKR? Adakah beliau bermula dari awal? Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye-bye.